10 kementerian utama telah dibentuk. Kerajaan Persekutuan dan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mengumumkan senarai nama menteri-menterinya bakal diumumkan esok. Gabungan parti dipimpin Tun Dr. Mahathir akan mempunyai kabinet kecil dengan kementerian penting sahaja. Barisan kabinet baharu itu akan diumumkan segera. Because tomorrow we will have a full meeting of the Presidential Council. At the Presidential Council, we will name the names and the ministries that we will have to fill initially, the 10 ministries. 10 kementerian penting itu ialah Kementerian Kewangan, Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Pertahanan, Kementerian Pendidikan, Kementerian Pembangunan Luar Bandar, Kementerian Ekonomi, Kementerian Kerja Raya, Kementerian Pengangkutan, Kementerian Teknologi, Sains dan Multimedia dan Kementerian Luar. Setiap 4 parti iaitu PKR, PPBM, DAP dan Amanah bakal bermesyuarat untuk mengemukakan calon untuk jawatan menteri.